Assalamualaikum guys, selamat petang guys. So hari ni hari Ahad 3 bulan 5. So hari ni hari yang ke-10 kita dalam bulan Ramadan guys. Semoga korang sihat dan sentiasa dirahmati Allah. Okay, so hari ni satu lagi resepi, cuma resepi dia sayur guys, sayur kan. Sayur kacang goreng kari. Cukup simple guys. Okay, kita tengok pada bahan-bahan guys. Check it out. Okay guys, ni bahan-bahannya. Okay, ini lebih kurang 10 batang kacang panjang. 10 batang kacang panjang. Sini ada sebatang fish pig guys yang dah potong. Ini ada tahu. 2 keping tahu. Yang nanti kita potong dadu lah tahu ni. Sebiji cili masak. 2 biji bawang merah. 2 ulas bawang putih. 2 biji telur. Lepas tu kita ada satu paket rempah kari. Tapi bukan nak guna semua guys, sikit je guys. Lepas tu kat sini kita ada kicap ikan. Lepas tu kita ada sos tiram guys. Sos tiram. Ok, kita terus kepada step yang pertama guys. Guys, step yang pertama kita nak goreng telur dulu guys. Awak nak goreng telur dulu. Telur yang 2 biji tadi kita goreng dulu. Bukan tak nak goreng dekat dengan sayur guys, sebab wajah nak dia punya structure dia tu, dia sebiji-sebiji tau. Kita nak dia hancur guys. Biar agak dalam masa hampir 2 minit lah. Senang kita hancur-hancurkan dia. Boleh kita masuk gelas nanti guys. Letak minyak sikit guys, sampai dia pun dah masak dia hantar-hantar. Kita boleh angkat dia guys. Kita angkat masuk dalam mangkuk. Kita ambil habis guys. Step kedua kita goreng tahu guys. Tahu. Oh mak kau meletup. Melata pula. Goreng tahu guys. Kita goreng dia sampai lebih kurang nampak kuning keemasan lah. Lepas tu kita boleh letak dengan telur tadi lah. Kita angkat dia dulu sekejap sebelum kita nak tumis bahan-bahan lagi ni. Kita nampak air dia pun dah macam warna kuning-kuning keemasan kan. Kita boleh angkat dia lah. Terusnya kita boleh lah tumis bahan-bahan lain lah. Okay guys, kita tumis bawang putih, bawang merah dengan cili guys. Tumis sampai naik bau. Okay, bila bau dah naik, dia pun dah macam kekuningan, kita boleh masukkan kacang kita guys. Layar kacang kita. Lepas tu diikuti dan masukkan fish cake. Fish cake. Okay, cantik terbaik. Gaul lah guys. Okay, sekarang kita boleh letak sebut kari sikit. Okay, tu dia guys, sebut kari. Gaul lah, sebatikan dia. Gaul sampai sebati guys. Dan kita boleh masukkan sos di dalam saiz. Sos dalam sikit. Dia ikuti dengan sos ikan. Letak sos ikan sikit lah. Kita gaul dia. Alright guys, ni sekarang ni dah setengah masak. Ikut pada korang. Kalau korang suka makan crunchy, masak macam ni lah. Setengah masak kan. Tak payah masak layu sangat. Kalau korang suka nak makan yang dia rasa macam betul-betul masak kan, korang boleh layan lagi guys. Okay, sekarang ni wajah nak letak balik. Nak campur apa, tahu dengan telur tadi guys. Dan kita gaul dia. Okay, sebati yang dia guys. Kemudian kita boleh masukkan garam. Letak garam guys. Secukup rasa guys. Okay. Lepas tu diikuti dengan setengah sodo gula guys. Bau dia pair lah kata kan. Ada manis, ada masin. Okay. Ni dah masak lah guys. Kita boleh tutup api. Okay. Selamat mencuba guys. Bye guys.
Jemput. You are the champion. Okay guys, itu je resipi yang Wak Jalan kongsikan hari ni. Okay, semua korang boleh cuba dah kat rumah kan. Benda ni sempoi guys. Kan, kalau korang nak letak ayam, letak ayam lah. Tak udang, tak udang, tak sotong, tak sotong. Kan? Tak kisah, tak ada masalah pun kan. Okay guys, itu je. Yang penting ada kari. Okay, bye bye. Love you guys. Jumpa lagi besok guys. You are the champion.